Walaupun dirinya negatif dadah, namun disebabkan bimbang dicekup, seorang lelaki nekat melarikan diri tanpa seurat benang. Rumahnya dikepung anggota agensi anti dadah kebangsaan AADK dan Jabatan Sukarelawan Malaysia Rela dalam Ops Gempur di Felda Sungai Retang. Pengarah AADK Pahang, Abdul Ghani Abdul Rahman berkata, pihaknya memberkas 40 individu dipercayai penagih dadah di sekitar Felda di daerah itu.